gaming chair tu memang sangat-sangat selesa, cuma nak memiliki tu belum lagi lah. Manalah tahu lepas ni ada rezeki Kuat sikit kan. ke? Manalah tahu ada rezeki kejap lagi kan. Kita tak tahu, kita cuba. Kita cuba cakap kuat depan orang mereka. Oh, pandai. Okey, Todak dan juga Guilty Crown perlawanan telah pun bermula dari segi drafting pick and ban. Sekarang adalah banning phase untuk kedua-dua pasukan. Okey, setelah kita melihat perjalanan mereka daripada qualifier sehingga ke tahap sekarang ini semi finals, Angka yakin yang mana mereka ini dilengkapi dengan pengetahuan kompetitif sebenarnya. Mungkin ban, yes, Amon telah pun di-ban keluar. Di-ban? Dia punya topi pirate kan. Ni kita tahu bila dia guna dia punya payung, dia boleh letak payung dia dekat situ sahaja, dan itu akan apa orang kata create satu tekanan kepada pasukan lawan. Tapi lihat sekarang ni macam mana sebenarnya Daizis okeylah, tak apalah. Daizis dia cuba untuk melakukan buff invasion, cuba untuk mengganggu, tetapi ada bantuan daripada Kufra yang mana bouncing ball boleh menghalang Sacred Hammer. So daripada buat sesuatu yang sia-sia, dia terus saja berundur ke belakang. Lihat, tidak boleh langsung untuk menggunakan Sacred Hammer, dihalang oleh bouncing ball sebentar tadi. Ya, namun itu mereka akan pulang ke belakang. Mereka tidak clear itu Wanderer yang telah pun diambil oleh pasukan Guilty Crown. Kedua pasukan tidak melakukan apa-apa aggression pada tahap awal ini. Namun begitu Pepada Kupa cuba untuk mencari Brody di kawasan top lane. Nyawa Brody dah tinggal setengah sekarang, dan rotasi daripada kedua pasukan sedikit agak pasif, mirroring each other, dan Balmond cuba untuk clear lane di hadapan telok 3. Woi, nama dia sangat-sangat special. Okey, yang macam ni macam mana nak sebut nama dia dah? Ini kita minta Terence untuk sebut lah, tapi Terence pun kadang dia tak dia macam sangat. His Grace. Gerak-gerak Terence, jangan mudah. Yang sekarang ni Dice telah pun diserangi oleh Karina. Dengan begitu awal, lihat power spike yang ada pada Karina pada awal dia. Walaupun dia tak pun ada item lagi, itu adalah tank tau, tapi dia punya true damage begitu tinggi yang Ya, ini keunikan Karina. Tak kisahlah dia buat item damage ataupun dia buat item tank sekalipun, dia punya true damage sangat-sangat besar. Tapi sekarang ini di bahagian bottom lane hampir-hampir berlaku kematian yang pertama, tetapi flicker sebentar tadi terus saja digunakan untuk berundur ke belakang. Ya, dan Daizis baru saja datang semula ke arah mid lane. Ini adalah disebabkan dia diserangi oleh Karina sebentar tadi. Dia terpaksa untuk pulang, dan Karina sedang pun mengambil blue buff. Adakah akan dinampak oleh Todak? Saya rasa tidak sama sekali. Perbezaan duit adalah sebanyak 600 gold, lebih kurang macam tu. Ya, benar sekali. Dan sekarang ini satu orang kata ada sedikit kekurangan pasal Karina ni. Dia adalah hero jenis snowball. Betul. Kalau pasukan Guilty Crown tak boleh nak dapatkan kill awal ketika ini melalui Karina, so bila tiba mid game, even Karina dah siapkan item pun, dia akan menghadapi kesukaran untuk mendapatkan kill, sebab Daizis sudah semestinya akan ada Athena Shield terlebih dahulu untuk menahan damage yang dikeluarkan. Tapi kini turtle, tapi sebelum tu Adam. Maksudnya Guilty Crown ke hadapan cuba untuk mencari kill di sini, tetapi mereka berjaya untuk menjatuhkan Fovius dahulu. Mencari lagi seorang pula untuk pasukan Todak, dan mereka cuba untuk bunuh ke belakang kerana nyawa mereka sangatlah rendah di sini, ya Uncle. Namun begitu di kawasan top lane pula, Pepada Kupa dia punya capability di kawasan lane sangat-sangatlah kuat, yang menyebabkan dia mendapatkan kill kepada Brody. Ya, ini keunikan Popol and Kupa. Ya. Okay. Popol akan sentiasa berada di bahagian belakang, sangat-sangat sukar untuk diserang oleh marksman sekalipun. Walaupun marksman ada range. Sebab apa? Sebab ada Kupa dekat situ. Betul. Dalam keadaan we are angry, bite Kupa akan mengenakan stun, dan damage yang dikeluarkan sebenarnya sangat-sangat besar. Dan satu lagi yang kesuka pasal Kupa ni adalah dia boleh mencukur nyawa turret dengan sangat-sangat laju. Ya, sepatutnya saya rasa tadi Popol Kupa dia boleh hantar Kupa ke hadapan untuk mendapatkan sedikit gold plating tersebut, tapi dia mungkin tidak berani untuk expose lah, kerana ada kemungkinan hero lainnya akan sampai di kawasan top lane. Nampaknya 3 hero dah sampai daripada pasukan Todak, cuba untuk melakukan rotation, tetapi dia dapat info begitu awal bagus daripada Popol Kupa. Dia akan berundur ke belakang ke kawasan lebih selamat, dan datangnya Kufra iaitu Vanny untuk membantu beliau, dan Jones Yasa Yume. Karina berjaya untuk mendapatkan kill di kawasan bottom lane. Semula kepada top lane di sini, Tigreal tidak jadi untuk masuk disebabkan ada Kufra. Itu adalah Kufra punya presence, zoning power sangatlah bagus, Uncle. Ya, sebab kalau Daizis nak masuk guna Sacred Hammer,
Ada bouncing ball Kufra di situ dan Tyrant's Rage boleh digunakan. Tyrant's Revenge juga boleh digunakan untuk menangkap Daisies terperangkap di dalam kawasan turret. So, memang risiko yang dihadapi sangat-sangat besar. Dan sebentar tadi Karina berjaya untuk mendapatkan satu lagi kill. Dan kini mengejar Jones nampaknya. Tapi Implosion sekarang ini yang cukup-cukup cantik membantu Jones mendapatkan kill. Dan nampaknya Benny terperangkap, Adam. Dia cuba untuk masuk ke dalam, menghantar Kupa untuk berlari ke belakang. Dan Kufra akan mengorbankan diri dia untuk menyelamatkan Popol di sini. Satu pilihan yang baik. Namun itu war ini bermula disebabkan Kagura sedikit off position di kawasan bush di atas tadi. Tak nampak dalam kamera. Tapi pada masa sama, Ruby dah beli Husk Claw, Uncle. Ruby dah ada Husk Claw, bermakna spell vamp yang ada pada Ruby dah pun ada 20%. Dan kalau nyawa dia dikurangkan lebih daripada 40% dan ke bawah, dia akan mendapat tambahan sehingga 40% spell vamp. Tapi itu dia Sacred Hammer dan Knockup memberikan peluang untuk mendapatkan kill sebentar je. Tapi sekarang ni Adam masuk ke depan, cuba untuk mencari ultimate, tetapi hanyalah kepada Kufra. Kufra cuba untuk mencari Tyrant's Revenge, tapi tak sempat. Dan sekali lagi diberhentikan banyak kali daripada Ruby. Ingat, Ruby punya second skill adalah dikirakan sebagai mini stun juga, mini displacement, yang menyebabkan Kufra punya ulti tak boleh nak buka. Ya, dia punya Don't Run Wolf King tu sebenarnya memang sangat-sangat menjengkelkan. Kita rasa macam, okey, boleh keluar kot ni, boleh lari kot ni. Tapi tiba-tiba dia pusing je kat situ, kita habis. Memang tak boleh bergerak. Kemudian datang pula ada Tigreal di situ. Dia Implosion, dia guna Sacred Hammer. Memang Kufra tadi mati dalam keadaan pegunnya. Ya, betul. Dan cuba translate Ruby punya skill bahasa Melayu, tengok Uncle apa jadi. Don't Run Wolf King tu jadi. Jangan lari raja, tetapi ultimate daripada Tigreal telah boleh buka. Dan pembunuh terus daripada Yasaka Yume, bawah 2 saat terus mati. Satu gerakan yang baik daripada pasukan Todak menghantar Daisy ke hadapan. Dan Vanny akan pulang ke belakang. Dia baru sedar bahawa dia tinggal Popol seorang-seorang. Saya rasa mungkin Kufra kena babysit Popol dulu kot, Uncle. Okey, sebenarnya apa yang dilakukan oleh pasukan Todak adalah mereka bantu Brody untuk menang at least 2 minion wave. Dan bila perkara tersebut berlaku, mereka dapat biarkan Brody bersorangan. Tapi sekarang ni Adam cuba untuk masuk ke hadapan Disease, menolak dengan sangat baik, memberikan kill kepada pasukannya. Dan Fanny cuba untuk menuju ke belakang. Itu bukanlah hero tapi nama player dia. Zask akan bersembunyi di belakang kawasan turret. Dia ada Nightmaric Spawn yang boleh digunakan, tapi dia akan hanya larikan diri ke belakang di sini. Pilihan yang baik. Dia tahu dia tak boleh selamatkan turret itu dan dia tidak mengorbankan nyawa dia dan sia-siakan dia punya nyawa di sini. Ya, lebih baik kehilangan turret daripada kehilangan nyawa sia-sia dan juga kehilangan turret. Itu akan memberikan lebih banyak kerugian kepada pasukan Guilty Crown. Dan sekarang ini hampir minit yang ke-8, 8 kill berbalas 4 dan sebentar tadi satu lagi kill untuk Karina. Dia masih lagi memburu Jones dan lihat damage yang dikeluarkan. Jones hampir-hampir terkorban, tapi bantuan daripada Yasaka Yume berjaya untuk menghentikan pergerakan beliau dan akhirnya terkorban. 9 kill berbalas 5, hanya 1,000 gol perbezaan sahaja buat ketika ini, Adam. Ya, dan Yasaka Yume masuk dengan begitu laju. Itulah kelebihan pada Kagura. Kalau pandai burst, orang yang nyawa penuh pun boleh dibunuh dengan begitu saja. Dan turtle sedang pun diambil oleh kedua-dua pasukan basically, disebabkan Kufra pun ada dekat sini, tetapi zoning cuba dilakukan oleh Tigreal, cuba untuk menghalau beliau ke belakang. Dan nampaknya satu turtle yang percuma untuk pasukan Todak. Okey, Angka suka nama Ruby ni, Carnivore. Ya. Dia menunjukkan yang dia adalah pemakan daging. Ya. Dan itulah apa yang dilakukan. Dia makan gumpalan berbola daging sebentar. Kufra langsung tak boleh nak bergerak dan telur. Tapi Kufra tisu. Kufra tisu jamban. Okey, tapi ni lagi menarik. Telur 3 ni. Okey, buat masa sekarang ini minit yang ke-9 belum lagi menunjukkan sebarang impact yang besar. Dia hanya play safe saja di bahagian bottom dan sekarang ini dia baru saja melakukan rotasi cuba untuk membantu team fight dan kemungkinan dengan bantuan Ruby yang boleh menyebabkan displacement. Tapi nampaknya Belmont dah pun mula diserang. Karina bermundar-mandir mengeluarkan sedikit damage dan terus saja Don't Run Wolf King daripada Carnivore menghentikan pergerakan Vanny sebentar tadi. Dan Carnivore cuba untuk menarik Zaz berjaya untuk flicker ke belakang dengan baik sekali. Namun begitu dia punya ultimate akan habis
Sekarang Carnivore cuba untuk menarik Vanny, tapi Pembawa Kupa Adam menghantar anjing ke hadapan cuba untuk menggigit Ruby dan terpaksa untuk belakang belakang Karina kerana dia tahu ada 3 di hadapan beliau. Namun begitu datangnya Balmond. Balmond diserang oleh Telok 3. Cuba untuk mencari Balmond. Balmond mungkin akan mati di sini. Nyawa dia sangat-sangat tipis. Masih lagi dikejar oleh Fovius di bawah, tetapi Fovius buka ulti salah orang katanya. Namun untuk Karina pergi ke hadapan cuba untuk gigil dan Ruby menggunakan The Run Wolf King. Dan dia terus membantu pasukannya untuk mendapatkan 3 kill dengan serta merta, Uncle. Ya, Don't Run Wolf King tambah pula dengan Implosion Flicker daripada Dizes menangkap 4 pemain daripada pasukan Guilty Crown, menyebabkan mereka hampir-hampir kena wipe out. Ya, saya rasa game ini sangat-sangat close ya. Sebenarnya pasukan Guilty Crown juga mereka memberikan fight yang bagus. Perbezaan duit sekarang 2,000, tak sama macam game kita yang sebelum ini. Dan Lord boleh diambil oleh mana-mana pasukan. Masih lagi ada peluang untuk Guilty Crown ke? Ya, benar sekali, dan itu dia cuba untuk hadapan, cuba untuk melakukan tangkapan, tetapi okey, dia hanya menebas rumput saja sebentar tadi. Uncle tak nampak, Uncle. Ada Natalia sebenarnya, tapi Fovius cuba untuk terbang ke hadapan, cuba untuk cari damage kepada pasukan Guilty Crown. Tapi mereka punya hero tak semua bersampai di sini. Terbangnya Fovius ke belakang cuba untuk cari damage, tetapi Ruby menarik seorang ke belakang. Masih lagi berpusing Balmond di hadapan. Namun begitu, mereka mencari satu demi satu di backline pasukan Guilty Crown. Sedikit bersepah mereka punya formasi. Tak cukup organisasi yang menyebabkan mereka kehilangan 3 hero terus, Uncle. Ya, walaupun nampak seperti bersepah, tapi kelebihan yang ada pada pasukan Todak adalah dengan memiliki Brody. Dia hanya perlu letak 1 stack ataupun 2 stack di mana-mana pemain. Betul. Dan bila dia buka ulti, semua orang kena. Semua kena damage. Sama banyak damage dia. Ya, benar sekali. Dan sekarang ni, Lord mudah saja diambil oleh pasukan Todak tanpa sebarang gangguan daripada pasukan Guilty Crown. Ya, perbezaan duit pula agak banyak, 4,000. Dan nampaknya Ruby dah dapat immortality di sini. Dan Carnivore dengan 2 kill, 0 death dan 8 assist. Kita berperasan, saya berperasan, minta maaf, Ruby yang menjadi core mereka. Okey, Angka Uncle berperasan ke, Uncle? Angka pun berperasan rupanya. Ruby jadi core mereka, Uncle? Ruby rupanya jungler yang membawa retribution. Ini dan kerap dilakukan oleh Come to Papa, by the way. okey, dan sebenarnya Ciku daripada pasukan Todak pun memang antara yang pertama untuk exploit penggunaan Ruby sebagai jungler. I see. So memang kita boleh nampak impact dia dekat sini, yang mana Ruby dapat sustain dengan sangat-sangat lama. Dan kini Lord dah pun tiba di bahagian tengah, Adam. Ya, gerakan daripada Vanny yang menggunakan kufra sebelah tadi untuk memberhentikan Lord di luar kawasan turret adalah pilihan yang baik kerana turret sekarang nyawa dia masih penuh. Jangan terkejut. Ini sangatlah boleh dilakukan sekiranya fight adalah close dan Kufra sebagai tank dia tahu apa yang dia harus lakukan. Begitu di kawasan bottom lane, Balmond cuba untuk menyelamatkan turret kedua mereka, tapi Fovius akan cuba untuk mengejar beliau. Begitu di kawasan mid lane, masuknya Carnivore dan juga Yasaka Yume. Kufra, minta maaf, Karina ke hadapan. Kufra lompat ke hadapan, cuba untuk cari Ruby. Bukan pilihan baik, tetapi 3 sampai. Dan damage daripada Yasaka Yume berjaya untuk mencari 2 orang. Double kill diberikan kepada beliau di sini. Top lane akan dimusnahkan oleh Brody. Datangnya minion di kawasan top lane. Tapi mid lane tak ada minion lagi. Baru sampai, Uncle. Datangnya Yin Yang overturn Kagura. Kemudian ada Don't Run Wolf King. 100% damage dikenakan Karina. Terus sahaja lesap dan kini nampaknya Crystal dapat mula diserang. Pertahanan cuba untuk dilakukan. Cyclone Sweep daripada Belmont cuba untuk melakukan clearance terhadap minion yang ada. Tetapi Crystal nyawa sangat-sangat sedikit. Dan terus saja 3 pemain daripada pasukan Guilty Crown telah pun terkorban. Minion nampaknya telah pun membantu Brody untuk menghapuskan Crystal. Dan terus saja kemenangan yang pertama jatuh ke tangan pasukan Todak. Tahniah pasukan Todak, tapi jangan risau pasukan Guilty Crown kerana anda mempunyai peluang lagi 1 disebabkan ini adalah best of 3. Jangan risau, tapi dia daripada game yang kita nampak tadi. Kedua-dua pasukan sama kuat. Cumanya pada tahap late game apabila Tigreal dah ada invisibility daripada dia punya kasut itu, dia memberikan impak yang besar. Dan saya rasa lah, personally lah, saya tak tahu betul ke tak, Uncle. Tapi MVP saya rasa ada dekat Kagura kot. Sebab Kagura punya gameplay banyak kali selamatkan kawan dari kawasan top lane. Banyak kali dia membantu dari segi provide damage apabila Ruby tarik, apabila Tigreal buat play. Kagura is always there
to follow up. Ya, dia bukan sahaja selamatkan ahli pasukan dia. Betul. Dia juga menjadi salah satu daripada initiator team fight. Dia letak dia punya payung. Dia buka yin yang overturn. Orang dah kena slow kat situ. Betul. So Tigreal hanya perlu flicker ke depan, guna implosion, kemudian masuk Ruby lagi dengan dia punya I'm Offended, dengan dia punya Doran Wolf King. Brody just buka dia punya Torn Apart Memory, semua orang kena damage, semua orang mati. Ya, saya setuju. Itulah permainan antara pasukan Todak dan juga Guilty Crown. Tahniah kepada kedua pasukan. Namun begitu, saya nak dengar apakah yang akan Terence memberikan analisis tentang perlawanan kita sebentar tadi. Terence, take it away. Thank you so much, Adam, as well as Uncle, for that amazing game thus far. And Todak versus Guilty Crown. That's a pretty interesting game. I'm not gonna lie. Both have very, very good ideologies here. But however, with me is gonna be myself, ICBaby12, as I'm gonna be your analyst for today. To talk about the ideologies between both decision makings is that both teams has a lot of AoE control. But the difference between play styles between Guilty Crown as well as Todak is that Todak, they have this wombo combo strategy, one hit counter, whereas from Guilty Crown side, they've got this annoying summoning strat where they want to play a sentry kind of position, but didn't exactly pay off. So the reason why I want to explain a little bit more on how they position themselves is that Todak, they were extremely smart in baiting out the spawnlings coming from the Zaz as well as Koopa's minions. So these two additional units, when taken down, doesn't exactly give too much gold, but they're extremely annoying and very, very high poke potential. So now, let's jump into those highlights here to get a little bit more in details on how the fight's actually brought out. Because if you think about it here, based on the composition between both Guilty Crown as well as Todak, you can see that Todak, they were focusing very heavily on towards the Zaz as well as Koopa's minions. And multiple times you can see that it was extremely annoying to deal with. And instead of either full head-on tackling the summoning issues, they will try to get as many pickoffs as potential, which you can see multiple times they get pickoffs after pickoffs. But when things got a little bit serious to a point where Guilty Crown, they are grouping up as fives, instead of forcing a fight despite having a very, very huge lead coming from Todak, they always tend to bait out the spawnings or focus on towards people who are not really that important. In this case, you know, those who are low, they focus fire really, really well. They focus on clearing off the minions as well. And even in this fight, prior to this fight, right here in this highlight clip, it was a beautiful setup coming from the Tigreal, but the reason why he was able to do so was because they were able to bait out the Zaz spawning and also kill off the Koopa, which has very, very annoying cooldowns to work with. And for Guilty Crown, they couldn't exactly set up to prepare for that fight, which allowed Todak to get the upper hand jump on them. So that was very, very good decision making coming from Todak. So overall in general, that pretty much sums up game number one's overall mentality and strategies coming from Todak as well as Guilty Crown. Guilty Crown, they had this idea, they want to go for poke strategy, they want to go for pickoffs. Unfortunately, this doesn't exactly go too well because they were kind of caught out, you know, most of the times mid-rotation or getting caught out all by themselves, which couldn't exactly synergize really, really well with the Zaz, just because in terms of rotation mobility, Zaz is a defensive sentry post. It's not exactly great in between rotating lanes as compared to how quickly, which we saw coming from Todak, rotating very, very quickly with the Ruby as well as on the jungle. So overall in general, that pretty much sums up the highlights for now. But let's take a look at the stats here coming from both Todak as well as Guilty Crown. Pretty standard items thus far. We did see, I think, Zaz going for the usual builds here as well, with Talker also giving a little bit mobility, but doesn't exactly help too much in between rotations. Calamity Reaper up on towards the Karina, nothing major as well, going for a little bit defensive build. But what I really like is that we do have Athena shields being brought up coming from the Tigreal to kind of block their way through. Very early Oracle coming from the jungle, Ruby, as well as the Magic Defense shoes to deal with all this magical prowess coming in from Guilty Crown, which was very, very good itemization. Likewise, coming from the Brody as well, having Athena shields to deal with all this magic resist. So overall in general, I feel like this was a very well thought out itemization coming from Todak as well. We do see Dominance Eyes, which is kind of the standard deal with the Balmon. There was just not much, honestly, that Guilty Crown could have done, especially towards the later stage game, because they put all their money on towards Zaz potentially snowballing their way through. Didn't exactly pay off because the Karina needed to buy a little bit more time. So Todak, they definitely played it out very, very smart into this draft. Really like how it's going here, coming towards the stats. But
pretty much it. That's the stats thus far. 18-6. It's not over yet here in the semifinals. Todak is 1 game away to being our first grand finalist. However, will Guilty Crown, make the comeback? We've seen comebacks here in the Community Cup in yesterday's game. Will it be the same for Corporate Cup? I'm not exactly sure. However, let's take a look at towards who is going to be the MVP for Todak versus that. And it is going to be Carnivore on the Jungle Ruby with a KDA of 13 with a total goal of 8,361 gold and overall damage of 32,380. The whole idea of having this Ruby strategy here, which actually paid off tenfold, was he was able to take this initial lead to try to disrupt at the momentums and rotations in between of these fights against Guilty Crown. So this is well done coming from Carnivore, well-deserved MVP in game number 1. Props to him here. Hope to see him a little bit more in game number 2, but that pretty much sums up for game number 1 as of yet. And for those of you guys watching at home, I've got a special surprise for you guys here. We have an ongoing promotion here at the Predator page as of yet, which is a force of nature lies within Predator Helios 500, which consists of the Intel Core i9 11980 HK processor, 64 GB of DDR4 system memory, NVIDIA GeForce RTX 3080 with 16 GB of dedicated GDDR6 VRAM, supporting up to 6,144 NVIDIA CUDA cores. With a 17.3 display with IPS technology, the Ultra HD supporting frame rate up to 120Hz and HDR 1000, a wide viewing angle up to 170 degrees, ultra slim design, mercury free, environmental friendly. It's up for grabs right now for promotion. You can check it out in the Lazada app, and there's also a link in the description, so you can also check it out here. For as of yet, the promotions are only valid for today as of now. It was over yesterday. Today is going to be the last day for this week, so be sure to grab it as of now on the Lazada app. But as of yet, that was pretty much the summary here from both game 1. I'm looking forward to see how game 2 is going to go between both Todak versus Guilty Crown. And I know you guys are excited to see the next game as of yet. That's pretty much it here from me, ICBaby12. And let's pass it over to 2 fine gentlemen that is going to be taking you through game number 2. Let's have Uncle and Adam take the show.